Macam kita bincang hari tu, pen ni dalam ni ada atom. Okey, sekarang ni kita nak pergi lagi dalam. Macam saya dah bagi tahu sebelum ni, orang yang belajar kimia je nampak dalam ni ada atom. This is matter, in this matter consists of atom. Matter is built up of atom. Kita nak tengok atom tu macam mana dia punya structure. Okey, so kita akan tengok dalam chapter 2 which is atomic structure. Alright? Okay, this is what you are going to learn in this topic. 2.1, Bohr's atomic model, quantum mechanical model and the last one, electronic configuration. Today kita akan tengok 2.1 dulu. Okay, this is what you are going to learn in 2.1. Kita akan tengok Bohr's atomic model. Okay, siapa yang dah baca dia mungkin dah dapat gambaran dah. Electron energy level, we have ground state, excited state. Pernah dengar perkataan ground state, excited state? No, madam. Tak pernah? Okay, tak apa. Nanti kita akan tengok apa dia ground state tu, apa dia excited state. We will learn about line spectrum and continuous spectrum, atomic hydrogen emission, Rydberg equation lah. Ni semua kita akan belajar. Alright. Okay, so ini awak boleh tengok lah dalam awak punya nota. Alright. So, first kali kita nak tengok bila sebut tentang the wave nature of light. Okay, the property of light can be explained as a wave. Okay, wave pernah dengar wave? Wave dalam bahasa Melayu apa? Gelombang. Gelombang. Okay, two important properties of wave. Okay, dua benda ni, wavelength and frequency. Apa yang kita nak belajar hari ini berkait rapat dengan frequency dan juga wavelength. Frequency is a number of waves undergoes per second. Apa unit dia? Frequency. Apa unit dia? S negatif satu. Hertz ataupun S minus one. Okay, wavelength, simbol dia lambda. Distance between identical points on successive waves. Dia melibatkan distance. Bila distance, dia panjang. Okay? Panjang. So kalau panjang, kita ukur dalam unit apa? Meter. Okay. So boleh jadi meter, nanometer. Okay? So itu adalah unit untuk wavelength. C tu adalah speed of light. Ini adalah awak punya constant. And I'm sure all of you pun dah familiar dengan speed of light. Betul. Ini constant. 3 darab 10 kuasa 8. Laju tak? Laju tak speed of light? Laju. Laju. Okay, common wavelength units for electromagnetic radiation. So, kalau awak tengok ni, if you see this table, okay, yang mana paling panjang? Meter. Okay, satu meter. TV, radio, wave. Okay. Kalau dekat sini microwave, okay, so kita ada infrared, kita ada UV, kita ada X-ray. Okay, so saya nak awak nampak X-ray, this is the wavelength. Compare to TV, 1 meter. Okay, sekarang ni kelas awak tengok yang mana lebih pendek, X-ray ke TV? X-ray. X-ray. Sebab tu kelas, kalau awak nak buat X-ray dekat hospital, boleh tak kita buat dekat rumah? Tak. Tak boleh. Ya. Kita kena pergi hospital, alat tu memang kita kena rapatkan dada kita pada kita, alat tu, barulah kita boleh buat X-ray. Tapi kalau TV, kita tak ada pun kita kena bawa TV kita pergi dekat pencawang ke apa untuk tengok TV, betul tak? Dekat rumah pun kita boleh tengok sebab wavelength dia panjang. Okay, so just untuk gambaran je lah tu. Okay. Alright, so this one dalam bentuk diagram. So kalau awak tengok yang ada warna tu, okay, yang ada warna ni, ni adalah visible light. Okay, tu adalah visible light atau dalam bahasa Melayunya cahaya nampak. Okay, so ini secara untuk awak punya knowledge lah. Okay, this is the first formula. Okay, awak boleh catatkan pada awak punya short note. The first formula here is C equal to nu lambda. Nu adalah untuk? Nu adalah? Frequency. Lambda untuk?
Wavelength. Wavelength. Okay. Lambda untuk wavelength. So C adalah? Speed of light. Speed of light. Very good. Ha, siapa yang baca dia boleh tahu. Okay. So these tiga terms ini, speed of light, frequency, wavelength, dia berkait antara satu sama lain. Okay. That's why kita akan dapat formula C equal to nu lambda ataupun nu equal to C over lambda. Sekiranya kita boleh tak, kita dah tahu speed of light dan kita tahu wavelength, so kita boleh tahu frequency. Yeah, because dia berkait antara satu sama lain. And then this is the relationship between wavelength dan juga frequency. Lower wavelength, higher frequency. Or we can say that frequency is inversely proportional to the wavelength. Or wavelength inversely proportional to the frequency. Okay, so this one adalah awak kena take note ni. Okay, take note. First formula, jot down in your short note dan juga this relationship. Makin panjang wavelength, frequency dia akan makin rendah. Okay, atau makin makin tinggi wavelength, frequency akan rendah. Dia terbalik antara satu sama lain. Okay. Alright, ada soalan tak setakat ni? Ada, medium. Ada, okay. So ini sebagai general dulu. Okay, sebab kita nak masuk. Baru kita nak masuk tentang Bohr's atomic model. Okay. Bila sebut tentang atomic model, awak pernah dengar tak beberapa atomic model yang common dengan awak? Pernah dengar tak John Dalton? Pernah. Pernah. Apa lagi yang awak rasa ada kaitan John Dalton lagi? Niels Bohr. Niels Bohr. Okay, Niels Bohr lagi? J.J. Thomson. Yes, J.J. Thomson, Rutherford. Okay, so itu semua membincangkan tentang atomic model. Model. Okay, so atomic model ni dia sentiasa berevolusi. Okay, daripada satu model, okay, and then orang tu kaji pula. Pergi pada satu model. Orang tu kaji pula, ada lagi model yang baru. Okay, so tapi dalam topik ni kita nak fokus pada satu model, iaitu Bohr's atomic model. Which is, siapa yang memperkenalkan dia? Siapa yes. Nama dia? Niels Bohr. Niels Bohr that introduced the Bohr's atomic model. Okay. Suggested a model for the hydrogen atom that predicted the existence of line spectra. Okay. Sekarang ni, sebelum saya pergi kepada ayat-ayat ni. Okay. Okay. So ni tengoklah ni gambar Niels Bohr. Awak boleh tengok pada awak punya nota juga. Alright class, bila sebut tentang atom, okay, saya nak awak recall balik. Awak akan familiar that atom has apa dekat tengah? Ada apa dekat tengah? Nucleus. Ada nucleus. Yeah. Nucleus dekat tengah and then apa lagi? Electron. Electron tu dekat mana? Electron dekat mana? Electron. Proton. Dekat shell. Dekat shell. Dekat shell. Okay, shell macam mana keadaan dia yang awak belajar? Shell? Yang ni awak belajar dekat sekolah kan? Mm-hmm. Okay, this is shell. This is kita panggil dia shell. Atau orbit. Betul tak? Atau? Betul. Atau sekarang ni awak boleh, kita boleh katakan dia juga sebagai energy level. Okay. Dekat mana elektron? Dekat energy level. Ah, dekat energy level. Okay, so elektron dekat sini. Energy level ni ada berapa? Ada banyak ke ada satu je? Banyak. Okay, dia ada banyak. Okay, depend kepada berapa number of elektron. Alright, class. Apa yang elektron ni buat? Elektron bergerak tak? Bergerak. Elektron bergerak. Dia bergerak dekat mana? Orbit. Bergerak pada orbit. Okay. Around the orbit. Around the nucleus. On the orbit, around the nucleus. Proton dekat mana? Proton dekat mana? Nucleus. Proton dekat sini. Proton bergerak tak? Tak. Proton tak bergerak. Tak. Okay. So, class, elektron ni dia boleh bergerak mengelilingi orbit.
Dia katakan ada satu lagi orbit dekat sini. This is N equal to 1. N itu merujuk kepada orbit. Ha? Okay, katakan elektron ini dia berada pada orbit yang pertama. Okay, apa elektron ini buat? Dia akan bergerak. Moves around the nucleus. Elektron tu sentiasa bergerak. Okay, bergerak macam mana? Dia akan bergerak around the nucleus through the orbit. Dia akan melalui orbit, dia akan move around the nucleus. Boleh tak elektron ni bergerak kepada orbit yang lain? Tak. Are you sure cannot? Boleh. Boleh? Boleh. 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 Ha. Tapi syarat dia apa? Berkongsi charge. Sorry, tak dengar. Siapa? Kalau dia share, berkongsi charge eh? Berkongsi charge. Okay, charge tu benda lain dulu. Okay, kita akan belajar dalam chapter 4. Ada kaitan juga. Okay, sekarang ni saya nak tanya awak kalau dia nak bergerak kepada orbit yang lain. Okay, sebelum tu saya nak suruh awak nampak orbit pertama dengan nukleus compare to orbit kedua dengan nukleus. Siapa lebih jauh? Kedua. Orbit kedua lebih jauh dengan nukleus, betul tak? Compared to the first orbit. Okay. So kalau kita nak naik ke atas, kita perlu apa? Awak nak naik tangga, awak perlu apa? Nak naik tangga, energy. Kalau awak, yes, perlu energy. Kalau tak makan, tak ada tenaga, boleh tak awak nak melangkah naik tangga, boleh tak? Boleh ke tak boleh kelas? Tak boleh. Yeah. Ha, okay. So kelas, sama juga dengan elektron. Okay. So first kali elektron ni dia akan bergerak moves around the nucleus. Okay, dia akan bergerak around the nucleus. And then semasa dia bergerak dekat sini, dia perlu energi tak kelas? Nak bergerak perlu energi tak? Perlu juga energi. Okay. To for the electron to move to the next orbit perlu energi tak? Perlu juga. Okay, elektron ni dia perlukan energi juga untuk dia move around the nucleus and also to move to the other orbit, from one orbit to another orbit. Okay, so dalam topik ini apa yang awak nak belajar sekarang ni? Okay, first kali awak dah nampak dah struktur atom, dia akan dia akan ada orbit, dia akan ada nucleus, dia akan ada elektron that moves around the nucleus. Okay, so apabila kita nak belajar lebih detail in this topic, so kita boleh tahu energy pada this level. Okay, kita boleh tahu energy of electron when it moves around the certain orbit. Maksudnya sebelum dia bergerak to another level, kita boleh kira dia punya energy. And then bila dia move to the another level, which is a higher energy level, pun kita boleh kira. Okay, let's say this is N equal to 1. So kita katakan ni adalah E1. Okay, bila elektron tu bergerak pada N2, elektron ini akan ada E2. Okay, so kita boleh tengok perbezaan energi daripada N2 ke N1. Okay, which is bila berlaku perubahan, kita katakan dia adalah delta E. Okay, ada soalan tak setakat ni? Ada soalan tak setakat ni kelas? Boleh teruskan? Okay, boleh. Nampak gambaran tak setakat ni? Kita nak belajar lebih detail macam mana? Okay, kalau sebelum ni awak belajar tentang struktur of atom, ada 3 subatomic particle. Sekarang kita nak pergi lebih detail, iaitu kita nak tengok dari segi energy dia, dari segi wavelength dia. Okay, so okay, saya ulang balik ya. Elektron bila dia bergerak around the nucleus at a certain orbit, dia akan ada energy. Kalau dia berada pada N1, dia ada E1. Kalau dia berada pada N2, dia akan ada E2. Okay, ni sebelum saya introduce formula dia. Okay, and bila dia bergerak from one level to another level, akan berlaku perubahan energy.
So kita boleh kira pula delta E. Okay. When electron moves from first energy level to the higher energy level, higher maksudnya lebih tinggi, nak naik tangga, dia perlukan energy. It needs energy. Okay. It needs energy. It needs energy. Electron needs energy when it want to move from lower energy level to higher energy level. Tapi boleh tak dia turun balik? Boleh tak elektron turun balik? Boleh. Boleh. Okay, elektron tu dia boleh turun balik. Bila elektron tu dia berada pada higher energy level, higher stable ke tak stable? Tak. Tak, awak duduk tinggi-tinggi pun awak gayat, betul tak? Ha, so dia tak stable, bila elektron tu unstable, apa yang berlaku dia boleh? Absorb. Absorb, dia absorb. Boleh lose. Lose energy, okay? In order to lose energy, dia, semasa dia lose energy tu apa yang berlaku? Dia jatuh ke dia naik? Jatuh. Dia jatuh, so elektron dia akan release energy bila dia jatuh. Ini bila dia naik. Okay. So kita boleh kira delta E. If it moves from lower to higher dan juga kalau dia move from higher to lower, kita boleh kira delta E. Okay, itu adalah gambaran tentang apa yang kita nak belajar hari ini. Okay. Alright. So sekarang ni kita tengok the okay yang kita yang saya sebut tadi itu sebenarnya melibatkan Bohr's atomic model. Itu yang Bohr cerita. Okay, saya nak awak take note. First postulate ni kita katakan postulates of Bohr. Maksudnya dalam Bohr's atomic model ni apa yang dia bagi karakter tentang model dia. Okay, the first one, electron moves around the nucleus in a fixed circular orbit. Ni awak kena ingat ya, first postulate ni apa dia? Macam kita dah cerita tadi, kita tahu elektron is always moving. Dia move macam mana? Move around the nucleus in a fixed circular orbit. Ni ikut Bohr. Okay. Apa maksud fixed circular orbit? Fixed maksudnya apa? Tetap. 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 Yes, tetap. Maksudnya elektron ni dia bergerak tetap je dekat sini. Dia tak bergerak macam ni. Dia tak bergerak macam ni. Okay, maksudnya tetap je. Pada satu keliling tu dia bergerak. Okay, in a fixed circular orbit. Itu adalah first of Bohr's postulate. Okay. So ini adalah, ini secara ni lah. Bohr's atomic model lah. So elektron tu bergerak fixed. Bukan, dia bukan macam ni. Dia bukan ke bawah, ke atas, ke bawah, ke atas tak. In a fixed circular orbit. So kalau distance dia kat sini, contohnya 10 meter contoh ah. Ha? So dia memang ikut je. Ikut je dia punya distance tu. Fixed circular orbit. Okay. Ingat, itu adalah postulate yang pertama. Apa dia? Electron moves around the nucleus in a fixed circular orbit. Mesti penuh ni. Mesti ada this word. Around the nucleus mesti ada. Fit circular orbit mesti ada. Mesti ada perkataan ni. Okay? Okay, that is the first postulate of Bohr. Okay, yang kedua. Electron at certain energy level has certain amount of energy or energy is quantized. Macam yang saya cerita tadi. Okay? Okay, sekarang ni the term energy is quantized. Saya nak awak take note this one. Boleh masukkan dalam short note awak. Okay, tulis terus dalam short note awak. Apa maksud energy is quantized? Maksud dia elektron itu has certain amount of energy. Specific energy. Macam saya cerita tadi, kalau dia berada pada N1, dia punya energy E1. Kalau dia berada pada N2, energy dia E2. So kita katakan itu energy is quantized. Jelas tak kelas? Jelas? Okay, boleh tak saya katakan bila elektron tu berada pada N2, energy dia sama dengan bila elektron berada pada N1? Tak. Tak boleh. Kenapa? Sebab energy is? Different.
Quantize. Is quantize. Kenapa awak biasa guna perkataan energy is quantize. Okay. Okay, the second point disebut kat sini. The energy of an electron in stationary state. Okay, this is another term. Stationary state maksudnya adalah energy level yang sama. Macam tadi, elektron, ni nucleus. Okay, elektron. Elektron ni bergerak pada N1 je. Dia tak move to another level. So, N1 ni kita katakan stationary state. Stationary maksudnya dia tak berubah. Tetap. Dia tak berubah ke another level. Okay? So, the energy of an electron in stationary state or energy level. Okay. Ini adalah first formula that you have to remember. Dalam final exam tak akan diberi formula ini. Awak kena hafal. Okay, terus tulis. Jot down sekarang. Okay, saya dah suruh awak prepare short note. So you jot down the formula, the first formula, En. And itu refer kepada apa? Refer kepada energy level. Kalau awak nak tahu bila dia berada pada N1, kita gantilah. E1 equal to negative RH. Okay, RH ni apa benda pula? RH itu adalah Rydberg constant. Ni awak tak hafal pun tak apa. Tak, because the constant will be given. Tapi ada dua nilai Rydberg constant. Nanti bila kita belajar lepas ni awak akan jumpa lagi the second constant value. This first constant nilai dia joule. Bila joule dia melibatkan apa? Energy. So gantikan negatif 2.18 darab 10 kuasa negatif 18 darab 1 over 1 square. Okay? Okay, tengok this statement. Principal quantum number, okay, nama lain N ni, N tadi kan awak sebut dia sebagai energy level orbit. Apa lagi tadi ya? Okay, selain itu dia pun boleh dikira sebagai principal quantum number. Okay, nama lain dia. Principal quantum number, simbol dia N. Okay, bila saya kata N electron has principal quantum number 1, maksudnya elektron tu berada pada energy level yang pertama. Okay? Dia mestilah nombor 1, 2, 3 sampai infinity. Boleh tak N kosong? Tak boleh. Kalau awak naik tangga pun, kita akan mula dengan tangga yang pertama kan? Boleh tak N jadi setengah? Tak boleh. Macam mana awak nak naik? Tingkat berapa? Tingkat 2.5. Tak ada. Tangga ke berapa? Tangga ke 5.2. Tak boleh ya. Dia mesti satu nombor bulat. Okay. N tu dia mesti 1, 2, 3 sampailah infinity. Okay. Alright. So, this is the second postulate that you have to remember. Maksudnya, electron at certain energy level has certain amount of energy. Yang pertama tadi apa? Apa yang pertama tadi? Electron move around in a fixed circular orbit. Yeah, mesti ada term-term tu. Yang kedua, electron at certain energy level has certain amount of energy, or you can simply say electron at certain energy level has a quantized energy. So atau apa-apa yang membawa maksud yang energy dia tu spesifik. Okay. N1, energy dia tak boleh sama dengan bila elektron tu berada pada N2 dan begitulah seterusnya. Okay. Itu the second postulate. Okay. Energy of an electron is quantized. It has specific value. Okay. So ini adalah penerangan yang tadilah. Okay. Electron orbiting the nucleus at N1. Okay. So ini yang macam saya sebut tadilah. Just gantikan N itu dengan 1. RH ni adalah Rydberg constant. So kita akan dapat elektron bila N1 dia punya energy negatif 2.18 darab 10 kuasa negatif 18 joule. Okay. Okay, kalau N4. Kalau N4, gantikan. Gantikan
N4, so kita akan dapat negative 1.26 times 10 to the power of negative 19 joule. Okay, mesti ada unit joule. Okay, alright. Ada soalan tak setakat ni? Ada soalan kelas? Madam. Yes. Tadi kan madam kata ada dua untuk unit E energy tu. Joule dengan satu lagi. Ada dua unit untuk energy? Untuk Rydberg constant. Untuk Rydberg constant lagi satu nanti kita jumpa nanti bila kita nak tengok wavelength nanti. Okay. Tapi biasanya kalau dalam exam dia akan bagi dua-dua nilai constant. So awak kena pandai pilih. Kalau dia berkaitan dengan energy, awak kena pilih yang joule 2.18 ni. Okay, nanti kita akan jumpa. Alright. Okay, so this is second postulate. Okay, the third one. An electron moves in an allowed energy state will not absorb or radiate energy. Maksudnya apa? No change of energy while electron moves within an orbit. Okay. Maksudnya tadi, macam kita dah bincang tadi, elektron ni. Sekiranya dia bergerak pada N1 sahaja, ataupun kita katakan dia bergerak pada stationary state, ataupun kita katakan dia bergerak pada certain energy level. So, energy dia macam mana? Adalah E1. Okay. E1 maksudnya elektron ini dia tak akan absorb or radiate energy. Itu je lah energy dia. Okay. Boleh faham kelas? Pada certain energy level, kalau dia tak bergerak ke level, dia tak bergerak to another level, elektron itu dia tak akan absorb ataupun radiate energy. Itu je lah energy dia. Ataupun ringkasnya, no change of energy while electron moves within an orbit. This is the third postulate. Okay? Boleh faham kelas? Boleh, madam. So ini kena ingat lah. Okay, bila dia akan berubah? Bila dia akan absorb or radiate? Tadi kita dah bincang dah. Bila dia akan absorb? Bila move to another orbit. Another orbit yang macam mana? Lebih tinggi ke lebih rendah? Lebih tinggi. Lebih tinggi absorb. Bila dia jatuh? Release. Dia release energy or radiate energy. So that will be your fourth postulate. Energy is emitted or absorbed by an electron as it changes from one allowed energy state to another. Okay. Boleh faham kelas? Kalau elektron tu dia bergerak je pada level ini, N1, dia tak akan absorb or release energy. Energy dia E1 saja. Tapi bila dia move to the second energy level, elektron ini akan absorb energy. When dia jatuh balik kepada lower energy level, dia akan emit energy or release energy. That will be your fourth postulate. Awak kena ingat lah semua ni. Okay, ni kita akan tengok lebih detail. The change in energy of the electron is, okay, kita katakan dia delta E. Kenapa dah delta E? Dia berubah. Bila dia go to higher energy level, energy dia dah berubah. So kita boleh kira delta E. Okay, elektron bila dia jatuh, release energy, energy yang keluar adalah dalam bentuk foton. Foton ini apa? Foton ini adalah apa ni? Saya tulis apa ni? Light. Okay. Elektron, dia akan release energy in the form of light. Okay, that's why dekat sini dia tulis E photon. Macam mana nak kira delta E? E final tolak E initial. Contohnya tadi, asalnya dia pada N1, elektron pada N1. Dia go to N2. Elektron tu go to N2. Asalnya elektron N1, N2. So final dia dekat mana dekat sini?
Kalau dia mula dengan N1, dia pergi kepada N2, final dia? N2. N2. Initial dia? N1. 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 So nak kira delta E equal to E final tolak E initial. Okay. Sekiranya elektron tu asalnya pada 3. Tiba-tiba dia jatuh pada 1. So initial dia dekat mana? E3 adalah dia punya initial. E1 adalah dia punya final. Boleh faham kelas? Boleh? So kita boleh kira delta E. Delta E equal to E final minus E initial. Okay. EI energy at initial state. EF adalah energy at final state. Okay, so sekarang ni yang kita belajar tadi, kita apply balik. E initial, okay, ganti balik. Negative that R hash 1 over N initial square. Daripada mana ni? Daripada formula tadi. E final, okay, ganti ni dengan N final daripada EN tadi. So kita akan boleh kira delta E equal to E final tolak E initial. Okay, saya nak awak ikut je dulu. Okay, you know that delta E equal to E final minus E initial. So we substitute into this equation. Yang awak dah ganti tadi yang ni. Okay, awak gantikan ini and then you expand. Ini matematik sikit. So awak expand kira-kira. So bila kita dah factorize semula, kita akan dapat this formula. Delta E equal to RH dalam kurungan 1 over N initial squared minus 1 over N final squared. Tulis dalam short note awak sekarang. This is another formula that you have to remember. Mana datangnya formula ini? Daripada sini. Okay, tadi kita dah belajar EN. Kita gantikan E final dengan initial. Kita kembangkan equation and then kita factorize balik. We will have this formula. Okay. Ada soalan setakat ni? Any question you want to ask? So madam, nanti kalau kita jawab soalan, kita just guna formula yang di-highlightkan tu je lah. Betul, betul. Okay, kita boleh terus guna formula ni. Lagi senang. Okay, kalau nak guna formula ni boleh tak? Boleh. Boleh, tak ada masalah. Tapi guna je lah yang dah simplify untuk awak. Okay, awak dah factorize balik. Boleh? Okay. Alright. Boleh ikut setakat ni? Can I move to the next slide? Yes. Okay, very good. Saya nak awak terus faham. Habisnya kelas hari ni terus faham ya. Okay, energy release or absorb equal to energy difference between two energy level. Okay, energy difference ataupun simbol dia adalah delta E. Okay, bila dia bergerak from one level to another level, sama ada energy release ataupun energy absorb. Bila dia release? When the electron fall from higher to lower. Bila electron absorb? When it move from lower, release from higher to lower, absorb from lower to higher. Okay. So, so kita gantilah yang ni. Alright. Okay. Ada lagi another formula that you have to remember class. Okay, ni formula dia. Delta E equal to hash, apa tadi saya sebut tadi? This is apa kelas? New. New adalah untuk? Frequency. Alright. Sekiranya kita tahu frequency of the electron and we know the hash. Hash ini adalah Planck constant. Dia adalah constant lah. Hash ni. Kita pun boleh tahu delta E. Kita boleh tahu juga dia punya change in energy. Okay. Tadi kita dah jumpa. Nu equal to C over lambda. Betul tak? Betul tak yang tadi, yang awal-awal tadi kita dah jumpa? Frequency. Betul. So, if we already know the wavelength, H dengan C dua-dua constant. H is Planck constant. Nanti akan diberi. Planck constant tak perlu hafal lah.
C is speed of light, H adalah Planck constant. Sekiranya kita dah ada dua-dua nilai ni dan juga kita ada wavelength of the electron, kita pun boleh cari delta E. Macam mana? Equal to HC over lambda. So awak nampak tak kaitan dia? Nampak tak kaitan dia? Nampak tak kelas? Nampak. Okay. Delta E dengan frekuensi, apa dia punya relationship? Directly proportional or inversely proportional? Berkadar terus ataupun berkadar songsang? Berkadar terus. Berkadar terus. Delta E equal to H nu. Makin tinggi frekuensi, makin tinggi makin tinggi nilai delta E. Tapi how about relationship dengan lambda? Delta E dengan lambda is inversely proportional. Makin tinggi delta E, wavelength lebih pendek. Okay? Lagi pendek wavelength, lagi besar perubahan tenaga. Okay? That's why X-ray tu bahaya tak kelas? Bahaya. Bahaya kan? Kalau banyak-banyak sangat, even awak tengok TV pun sebenarnya dia radiate energy. Okay? So lagi besar dia punya nilai energy that radiates. Okay? So dia punya lambda tu makin pendek. Okay? Alright. Okay. Can I continue? Boleh saya teruskan? Yes. Alright. Okay. The energy emitted or absorbed is in a form of photon. Photon tu apa tadi? Light. Photon apa? Light. Very good. Photon ini adalah light. Energy emit or absorbed in the form of light that has specific energy and wavelength. Okay. Kalau disebut specific ni, term dia apa tadi? Term dia apa tadi? Start dengan Q tadi. Quantum. Quantize. Okay. Light yang terhasil, okay, light yang terhasil dia ada specific energy, dia ada specific wavelength. Ataupun kita katakan the photon that produce has energy and wavelength which is quantized value. Right? Okay. Ini ringkasan formula tadilah. Okay, delta E equal to H nu equal to HC over lambda. Ini daripada formula yang kita jumpa awal-awal tadi. This is a value of Planck constant. Planck's constant. Okay? Alright. Boleh saya teruskan? Kalau ada soalan terus dia tanya. Terus tanya. Tak payah angkat tangan ke apa. Just terus tanya. Yes, ada yang nak bertanya? Tak ada. Alright. Okay. Ni. Tadi saya tanya awak apa ground state, apa excited state kan? Apa beza ground state dengan excited state? Okay, ground tu apa? Ground floor, apa ground floor? Ground floor apa kelas? Awak naik lift, G dekat lift awak tu apa? Bawah, betul tak? Yang bawah, yang asal. Okay. Alright. Ground state of the electron when N1. Okay, it is the lowest allowed energy state. Okay, asalnya dia memang pada N1 lah. Okay, tapi bila dia dah absorb energy, dia boleh pergi kepada N3. Dia boleh pergi kepada N2. Dia boleh pergi kepada N infinity. Dia boleh pergi kepada N apa-apa. Okay, the most stable energy state, the electron closest to the nucleus. Tapi excited state, dia akan start dengan N2, 3, higher energy than the ground state. A state or level an electron occupies after absorbing an amount of energy, stability of electron decrease. Okay, maksud saya tadi, contohnya awak asalnya ground floor. Awak naik kepada tingkat 10. Ground state awak adalah 1 contoh. Ground state awak 1. Awak punya excited state adalah berapa? 2, 3, 10. 10. Okay, contoh awak naik pada tingkat 10. Tu excited state awak 10. Tapi bila awak nak turun, awak berada pada 10, awak nak turun kepada 5.
fifth floor. So sekarang ni bila awak turun, asalnya awak 10 and then awak turun kepada 5. Faham tak kelas? So initial awak dah jadi 10, final awak dah jadi 5. Boleh faham? Boleh. Okay. Alright, very good. Okay, highlight dekat sini. Stability of the electron decrease. Maksudnya elektron itu bila dia berada pada excited state, dia tak stabil. Yang higher energy level, higher daripada sebelum tu. Okay, alright. This is formula yang kita dah sebut tadi. Okay, sekarang ni kita nak gunakan hydrogen atom. Okay, kenapa hydrogen atom? Dalam Bohr's atomic model, okay, Bohr's atomic model ni dia hanya menggunakan hydrogen atom saja untuk explain model dia. Okay, hydrogen ada berapa elektron kelas? Berapa elektron? Hydrogen ni dalam periodic table dekat mana dia? Tujuh. Yang pertama sekali, betul tak? Betul. Hydrogen tu elemen pertama sekali dalam periodic table. Dia ada berapa proton number? Satu. Proton number, elektron number? Satu. So Bohr ni, Niels Bohr ni, dia hanya menggunakan hydrogen atom untuk explain about its model. Okay, his model. So dia hanya melibatkan satu elektron sahaja. Okay, so that's why di sini disebut electron transition in hydrogen atom. Okay, so kalau tengok ah, ground state pada N1, dia pergi kepada excited state. Energy is absorb. Kenapa absorb? Daripada lower to higher. Alright. At excited state, apa yang berlaku? Stabil ke tak stabil? Tak stabil. Bila tak stabil, apa berlaku? Release. Dia jatuh. Bila tak stabil, elektron will fall back to lower energy level. Okay. Katakan elektron pun jatuh balik kepada N1. So, energy is released during transition. Kenapa release? Dia jatuh. So, boleh tak kita cari delta E dekat sini? Boleh. Macam mana? Guna formula delta E where N initial dia adalah 4. Okay, dekat sini initial dia dah jadi 4. Final dia 1. Okay. So, kita boleh guna sama ada delta E ke tu H nu sekiranya kita tahu frekuensi ataupun kita guna formula ini. That's why class, bila nak menjawab soalan, awak baca soalan, awak tengok maklumat apa yang diberi. Contohnya kalaulah dia bagi frekuensi. So nak kira delta E, kita teruslah guna formula ini. Kalau dia tak bagi frekuensi, dia sebut dia jatuh daripada mana ke mana. So kita boleh guna formula ini. Alright? Okay, ada soalan setakat ni? Tak ada. Okay, kelas, saya nak awak tengok ni ya. Tadi dia berada pada N4 kan? Okay, yang ini yang kita kira tadi, dia jatuh pada N1. Sebenarnya elektron ini, dia boleh juga jatuh pada N3. Bila dia berada pada N equal to 4, the elektron pun boleh jatuh kepada 4. Pun dia boleh jatuh kepada 3. Pun dia boleh jatuh kepada 1. Okay. Kelas, saya nak awak dengar betul-betul lah. Sebab dia ada kaitan dengan kita belajar tadi. Sekiranya dia asalnya 4, dia jatuh pada 3, boleh tak kita kira delta E dia? Boleh. Initial dia? Initial 4. Final dia? 3. Okay, kalau dia jatuh kepada 2, boleh tak kita kira delta E? Boleh. Initial dia 4, final dia? 2. Okay, kalau dia jatuh pada 1, bolehlah yang tadi kita kira kan. Okay, apa yang kita boleh katakan tentang dia punya elektron dekat sini? Delta E ni sama tak nilai dia?
Delta E bila elektron tu jatuh from 4 to 3, 4 to 2, 4 to 1, sama tak nilai dia? Tak. Tak sama. Sama tak wavelength dia? Tak. Tak sama. Delta E equal to H nu ataupun kalau nak kaitkan dengan lambda, H C over lambda kan? Okay. Tak sama kan? Betul tak kelas? Dia jatuh pada 3, dia ada dia punya specific delta E, dia ada dia punya specific wavelength, dia pun ada frekuensi yang specific. Betul tak? Sama tak frekuensi tiga-tiga ni? Tak sama. Okay. Elektron tu dia bila dia jatuh daripada 4 ke 3, dia release photon. Dia release photon. Photon tu ada nilai delta E, ada nilai frekuensi, ada nilai wavelength. Photon yang kedua ni pun ada nilai yang spesifik. Photon yang seterusnya pun ada nilai yang spesifik. Okay, yang itu kita katakan delta E, frekuensi and wavelength are start dengan Q tadi apa? Quantize. Faham tak perkataan quantize dekat sini? Faham. Faham. Alright. Okay, boleh tak kita kira ni? Third orbit. Maksudnya N equal to? N equal to? 3. This one N equal to? 8. Formula apa nak guna? Cuba sebut. EN or delta E? EN. So formula dia EN equal to negative RH 1 over N squared. Gantikan nilai, so kita akan dapat this value. Okay, seterusnya pada energy level 8 pun masukkan dalam formula. So kita dapatlah this value. Okay, ni secara ni example dia lah. Okay, now cuba kita tengok this example. One mole of electron drops from the fourth energy level N equal to 4 to the third energy level N equal to 3. Calculate the energy of electron at the fourth energy level. This one kita nak guna formula apa? EN or delta E? EN. Okay, this one the energy of photon emitted. Energy of photon emitted. Delta E. Ya, dia tak sebut direct delta E. Dia kata energy of photon emitted. Bila photon tu emitted, maksudnya dah berlaku perubahan energy. So kita akan kira delta E. So nak guna formula delta E equal to RH dalam kurungan 1 over N initial squared minus 1 over N final squared. Initial dia apa? 4. Tiga. And last kali frekuensi. Bila kita dah dapat delta E, boleh tak kita kira frekuensi? Boleh. Formula delta E equal to? H nu. Bukan H nu. Okay. Alright. So ini adalah, ni dalam lecture note awak pun ada tu, saya dah share. Okay. Saya pergi sepintas selalu je. Just nak suruh awak nampak idea. Okay. This one N tadi kita kira guna this formula. And then the second one, we will use delta E. We identify siapa initial, siapa final. We get the delta E. And then kita dah ada delta E, kita akan guna H nu to calculate the frequency. Dia substitute the value. So kita akan dapat this frequency. Okay. Alright. Boleh saya teruskan? Boleh. Boleh ah? Tak perlu take file ke apa kan? Boleh teruskan ah? Boleh. Dah sejam kan ni? Boleh? Ke nak take 5 dulu? Take 5 tu lama sangat kan? Okay, saya teruskan sikit lagi. Okay. Electromagnetic radiation consists of radiation of all sorts of wavelength travel through space with the same speed but differ in frequency and wavelength. Okay, apa dia maksud dia ni? Yang tadilah. Okay, yang tadi. Ni general tadi. Okay, dia ada specific frequency. Kalau tengok ni. Ni. Type of radiation ni macam-macam radiation kan? Radio waves, microwave, infrared, visible light, UV, X-ray, gamma rays. Tengok dia punya frekuensi berbeza kan? Wavelength pun berbeza. Okay. Sekarang ni kita nak tengok spektrum. Spektrum tu pernah dengar perkataan spektrum?
Pernah. Range of electromagnetic radiation with respect to its wavelength or frequency. So kita ada dua jenis spektrum. Satu continuous spectrum, satu dipanggil line spectrum. Okey, ingat ah. Ada dua jenis spektrum. Satu continuous, satu line spectrum. Okey. Gambar apa tu? Ni gambar apa ni? Rainbow. Okay, rainbow is one type of continuous spectrum. Apa dia maksud continuous spectrum? Spectrum of radiation that contains of all wavelength. No definite line that separate the colors. Okay, apa maksud dia? Kalau awak tengok pelangi, ada tak awak tengok ada garis pemisah antara warna ni? Tak ada kan? Contohnya warna merah. Merah lepas tu ada garis hitam memisahkan antara merah dengan oranye. Tak ada kan? Awak nampak dia bersambung je, betul tak? Haa. Itu maksudnya radiation that contains of all wavelength. Dia tak terpisah antara satu wavelength dengan satu wavelength. Satu warna dengan satu warna tu dia tak terpisah. Dia bersambung. Dia continuous. Okay, that's why nama dia continuous spectrum. Example dia rainbow. Okay, apa beza dengan line spectrum? Okay, a spectrum of radiation that consists of discrete line of specific wavelength. Discrete ni maksudnya dia terpisah-pisah. Okay, dia beza dengan rainbow tadi. Okay, contohnya hydrogen spectrum. Kita boleh tengok line spectrum dalam lab. Okay, kita boleh tengok dalam lab. Alright. Okay. Ada two types of line spectrum, emission dengan absorption. Okay. This one awak tengok ah, beza dia. Untuk kita tengok line spectrum ni, kita akan guna hydrogen. Kita akan guna hydrogen, kita masukkan dalam tube ni. So kita gunalah, kita set up alat ni, so kita boleh nampak. Okay. So ini satu line. Ini satu line. Ini satu line. Ini satu line. Dia terpisah-pisah antara satu line dengan line yang lain. Okay, so itu nak membezakan antara continuous spectrum dengan line spectrum. Okay, apa yang perlu awak tahu adalah hanya awak perlu tahu jenis dia, at least awak tahu contoh untuk line spectrum dan juga untuk continuous spectrum. Dan ciri-ciri dia, kalau continuous spectrum dia mempunyai all wavelength, tapi kalau line spectrum dia mempunyai specific wavelength. Macam kita belajar tadi. Spesifik maksudnya dia ada energi dia dan juga wavelength yang tersendiri. Okey. Ada soalan tak setakat ni? Ada soalan? Terus tanya. Tak ada. Okey. Sekarang ni awak dah dapat beza dah. Awak dah nampak continuous spectrum dengan line spectrum. Okey. Sekarang ni kita nak belajar tentang hydrogen spectrum. Hydrogen spectrum ni termasuk dalam yang mana? Continuous or line? Line spectrum. Bohr's atomic model, line spectrum or continuous spectrum? Line spectrum. Okay, hydrogen spectrum ataupun nama lain dia, nama lain adalah line spectrum. Okay. Dia consists of discrete line. Okay, apa tadi saya kata maksud discrete line? Terpisah-pisah. Terpisah-pisah. Okay, satu line kedua, line ketiga terpisah-pisah. Of specific wavelength ataupun quantized wavelength. A line is formed when an electron drops from a higher level to a lower level. Elektron daripada N3 jatuh pada N1. Bila jatuh, dia buat apa? Elektron release energy in the form of light. In the form of light ataupun photon. So bila dia jatuh, dia akan form foton, terhasillah satu line. Dia jatuh daripada 3 pergi ke 1, dapat satu line. Dia jatuh daripada 3 pergi ke 2, dapat lagi satu line. Okay? Ataupun daripada 5 jatuh ke 1, satu line. 5 jatuh ke 2, satu line. 5 jatuh ke 3, satu line. 5 jatuh ke 4, satu line. Alright? So when electron drops from a higher level to a lower level. The discrete line reflects that energy is quantized. Kita dah sebut tadi.
quantize. Now, saya nak awak fokus sikit dekat sini. Macam mana terhasilnya line spectrum? Macam tadi, first kali, energy is supplied to the hydrogen atom in the discharge tube. Okay. Apabila energy is supplied, apa berlaku? Elektron buat apa? Elektron? Absorb. Absorb energy. Elektron ni asalnya dekat mana? Pada? Pada? Ha ni saya tulis ni. Saya nak sebut apa? GR. Ha, GR apa? GR apa? Ground state. Ah yes. Elektron tu asalnya pada ground state. Apa berlaku pada elektron? Dia absorb energy. Bila dia absorb energy, dia buat apa? Excite to higher energy level ataupun the electron go to excited state. Okay, higher energy level. At the excited state, apa yang berlaku? Electron unstable. Kenapa dia berada pada excited state? Dia tak stabil. Bila tak stabil, apa berlaku pada elektron? Jatuh dia tak? State. Dia jatuh tak? Jatuh. Ah, jatuh. They fall to a lower levels and produce radiation. Bila dia jatuh, dia akan release energy. Radiate energy ataupun dalam ayat ni dia kata produce radiation in the form of lights ataupun photons yang mempunyai specific wavelength. Kenapa specific wavelength? Sebab energy dia specific tak? Yes. Yes, bila energy dia specific, wavelength dia pun specific. Kenapa? Delta E equal to hc over lambda. Frekuensi specific tak? Yes. Yes. Sebab delta E equal to h nu. So, lights with a specific wavelength fall on the photograph plate and lines are recorded. So, terhasillah line spectrum. Alright. Okay, setakat ni ada soalan nak tanya? Ada apa-apa soalan nak tanya? Ada apa-apa soalan nak tanya kelas? Tak ada, Tak ada. Okay, ni gambaran dia lah. Okay. Ni. Elektron tu jatuh pada satu line, dapatlah satu. Line yang lain, dapatlah warna lain. Okay. Alright. Okay. So saya rasa saya tak nak pergi lagi lah tentang yang ini. Cuma saya nak awak baca dulu, kita akan pada next week baru saya nak masuk tentang emission series ni. Okay. Buat masa ni saya nak awak fahamkan dulu ini. Okay, saya nak awak fahamkan dulu ni. Daripada tadi yang kita belajar tadi, macam mana terhasilnya hydrogen spectrum, apa yang berlaku pada ground state, apa yang berlaku pada apabila dia bergerak from higher level to lower, from lower to higher. How to calculate delta E, how to calculate the EN, how to calculate frequency, how to calculate wavelength. Saya nak awak fahamkan dulu yang itu, mahirkan dulu yang itu. Okay? Alright, ada soalan tak nak tanya? Untuk pengiraan tu, kalau tulis formula ada markah tak? Ada. Yes, ada markah untuk formula. Okay? Mesti awak tulis formula dulu. Apa-apa yang melibatkan formula macam chapter 1 kan? Melibatkan formula, wajib awak tulis dulu formula and then baru awak masukkan value dan mesti ada jawapan bersama dengan unit sekali. Okay? Alright. Ada soalan tak nak tanya? Any question you want to ask? Kalau tak ada, saya nak tanya soalan. If you have no question, saya yang akan tanya soalan kepada awak. Alright, so kita mula dengan MD7. Okay, MD7. Nur Najwa Husna. Okay, Najwa Husna. Tell me the first postulate of Bohr's atomic model. First postulate. Electron moves around the nucleus in fixed circular orbit. Okay, very good. Electron moves around the nucleus in a fixed circular orbit. Okay, good.
Okay, kita pergi kepada yang di 8 pula. Selin Ong Zi Ying. Ada? Selin? Ya, madam. Yes, okay. What will happen when electron move from higher to lower energy level? Electron will radiate or absorb energy? Radiate. Radiate energy in the form of? Photon. In the form of photon. Can we calculate the energy radiate? Can. Okay, how is the formula to calculate the radiation of the energy? Delta E equal to Rydberg constant. RH. Times? Times initial. 1 over? 1 over initial state minus 1 over final state. 1 over N initial squared. Jangan lupa perkataan squared tu. 1 over N initial squared minus 1 over N final squared. Kalau dia radiate energy, simbol dekat depan akan jadi negatif or positif. Delta E, release energy, delta E will be negative or positive plus? Negative. Negative. If radiate or release energy, delta E negative. If absorb energy, delta E will be positive. Okay, thank you Celine. Alright, MD9 pula. MD9. Intan Nur Syafika. Yeah, Madam. Okay, Intan Nur Syafika. Alright. The line spectrum has discrete line? Why the line spectrum has discrete line? Discrete tadi maksud apa? Saya sebut tadi. Terpisah. Okay, kenapa dia terpisah-pisah? Dia ada spesifik apa? Specific wavelength. Lagi? Specific energy. Yes, lagi? Specific? Apa lagi yang specific? Bila delta E dia kait dengan apa? Dia kait dengan wavelength, dia kait dengan? Frequency. Frequency. Okay, kalau ditanya kenapa line spectrum discrete line? Because it has specific wavelength, specific energy, specific frequency. Ataupun term dia apa? Istilah dia apa? Quantize. Very good. Okay. Last one. Saya nak pukul 10 lah. Okay, patah balik MD7. Izzat Naim. Ya, yeah, Benio. Alright, Izzat. Izzat, cuba cerita macam mana terhasilnya line spectrum daripada ground state, apa yang berlaku? Apa berlaku pada elektron pada ground state? Sebelum dia naik pada excited state, lepas tu pada excited state, apa yang berlaku? Elektron ground state. Apa yang berlaku? Sebelum dia naik, go to excited state, elektron tu buat apa dulu, Izzat? Elektron absorb energy. Yes, very good. And then, here we go. Unstable. Sebelum electron unstable, dia cerita dulu dia ke mana? Dekat mana dia unstable? Dekat higher level. So electron at ground state absorb energy and it will go to? Excited state. At excited state? Electrons are unstable. Electron is unstable and then? They will produce radiation. Sebelum produce, dia apa dulu berlaku pada elektron tu? Off. They fall to lower level. Yes, very good. At excited state, it is unstable and the electron will fall to a lower level. Lepas tu? And produce baru? Radiation. And produce radiation. Or release energy in the form of? Photons. In the form of photon. Okay, tambah lagi sikit. With specific? Specific wavelength. Lagi? Fall on the photograph plate. Okay, maksud saya specific wavelength. Selain tu, specific apa lagi?
specific wavelength, frequency and lagi satu apa? Dia tiga tu berkait tu. Wavelength, speed of light. Speed of light lain ke? Speed of light constant, Izzat. Bila dia jatuh daripada satu level ke level, energy berubah tak? Energy. Okay. So with specific wavelength, specific frequency, specific energy. Sebab tu terhasilnya line spectrum. Kalau dia continuous, dia sama je, dia continuous, dia tak berbeza, dia tak akan dapat line. Dia tak akan dapat discrete line. Dia akan jadi macam rainbow tadi, continuous wavelength. Okay? Boleh? Boleh. Okay, lagi dua. Last. Tadi MD 7. Okay, MD 8. MD 8. Iswan, anak Edison. Iswan? Mana Iswan? Ada. Okay, Iswan asal mana? Sabah, Sarawak ke Iswan? Sarawak. Sarawak. Now yes. You are in Sarawak? No. In Johor. Dekat Johor. Memang tinggal dekat Johor ke? Ya. Asal Sarawak tinggal dekat Johor . Okay, Iswan, I want to ask you apa yang adakah ke? Okay. When the electron moves at the stationary state, is the electron will absorb or release energy? Okay, saya ulang . When the electron moves at stationary state, is the electron will absorb or radiate energy? Absorb. Are you sure? Saya ulang balik soalan saya. When electron moves at stationary state. Apa maksud stationary state, Iswan? Dia tak gerak. Tak ubah level. Stationary state. State yang sama. Kalau N2, N2 je. Adakah elektron will absorb or radiate? Radiate. Are you sure? Pada second postulate, dia cakap apa? Elektron? Elektron, apa ni? Second postulate. Ni dah lupa dah ni second postulate. Electron at certain energy level has certain amount. Ni. Non energy. Maksudnya apa? Dia radiate or no? At certain energy level, dia akan berubah tak? Not second postulate. Nah, postulate keberapa tadi? Ketiga. Third postulate. Okay. Electron moves in an allowed energy state or stationary state, saya sebut tadi, will not absorb or radiate energy. Berlaku perubahan energy tak? Iswan? Tak. Constant. Maksudnya elektron tu radiate or absorb tak? Tak. Okay. Itu third postulate. Electron at certain energy level or electron at stationary state will not absorb or release energy. Okay. Okay. Last one. Muhammad Syahrul. Ada tak Muhammad Syahrul? MD 9. Ada. Okay, Muhammad Syahrul. Apa yang saya nak tanya? Okay. What is relationship between delta E, between the change of energy and the wavelength? Directly proportional or inversely proportional? Kaitkan dengan formula. Inversely proportional or directly proportional? Inversely proportional. Why you said it is inversely proportional? Awak based on which formula? Yang ada delta E. Okay, sebut formula tu. Delta E equal to? Planck constant. Frequency. H. Nu. Mana H. Kaitan dengan wavelength?
ini. Okay, delta E equal to H nu dah betul dah, tapi itu tak tunjukkan wavelength. Yang berkaitan dengan wavelength apa? Ni. Sebut. Ni. Apa tu? Syahrul. Delta E equal to H nu. Tapi kaitkan dengan wavelength sebab saya tanya relationship antara energy and wavelength. Delta E equal to? Equal to RH. No, that's not the formula. Tadi awak sebut H nu kan? Nu equal to? Apa kaitan dengan lambda? Bahagi. Apa bahagi apa? Apa ni? HC. HC over? Lambda. Okay. Sebut lagi sekali. Delta E equal to? Delta E equal to HC per lambda. HC per lambda. So kita boleh katakan relationship antara delta E dengan lambda macam mana? Relationship dia inversely or directly proportional? Directly. No. Kalau directly dia akan darab tau. Dia akan jadi, kalau dia di bawah, awak tengok. Delta E equal to HC over lambda. Maksudnya makin besar delta E, lambda makin kecil. Boleh nampak tak Syahrul? Kalau delta E dengan frekuensi, delta E equal to H nu. So kita katakan delta E and frequency directly proportional. Tapi delta E equal to HC over lambda. Delta E dengan lambda is inversely proportional. Boleh nampak tak Syahrul? Boleh. Okay. Kalau tak faham nanti boleh PM saya. Okay? Alright. Okay. So any other question you want to ask before we end up our class? Ada? So awak boleh siapkan tutorial. Saya nak awak siapkan tutorial. Okay, sampai ni dulu. Week 5 first hour. Face to face and non face to face. Yang ni. Okay, ni belum lagi. Sampai baru first hour. Siapkan first hour. Week 5 first hour. Non face to face dengan face to face. Ada berapa soalan ni? 2, 3, 4, 5. Ada 7 soalan. Okay, siapkan ini dulu. Boleh kelas? Boleh, madam. Okay, siapkan dulu. Saya nak terus fahamkan sebelum kita masuk to the next part. Because dia relate to each other. Kalau awak tak faham tentang line spectrum yang asal ni, bila saya nak masuk kepada next emission series tu, awak akan confused lah. Okay, so buat soalan, cuba fahamkan. Alright? Okay, ada apa-apa soalan lagi nak tanya? Jelas tak kelas? Apa yang awak belajar hari ni jelas tak? Jelas. Alright. Okay. So kalau tak ada soalan, I think we stop here. Okay, so seterusnya saya serahkan kepada awak untuk awak ukuhkan lagi pemahaman awak dengan apa yang awak belajar tadi dengan menjawab soalan tutorial. Alright. Okay, thank you class. Thank you, madam. Have a nice day, madam. Sama, welcome.